Okey, sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Okey, pertama sekali saya nak ucapkan selamat datang dan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana sudi hadir ke sesi perkongsian mengenai MUET ataupun MUET on demand. Okey, bila saya sebut di sini MUET dan ada juga saya sebut MUET on demand, saya pasti tuan-tuan dan puan-puan semua ingin tahulah dengan lebih lanjut apa beza MUET dan juga MUET on demand itu. Sebenarnya inilah antara perkara yang akan kita ulas ataupun kupas dengan lebih terperinci bersama-sama dengan dua orang panel yang kita bawakan khas daripada Majlis Peperiksaan Malaysia ataupun MPM. Okey, sebelum saya kenalkan dua tetamu ataupun panel jemputan pada malam ini, saya kenalkan dulu diri saya. Okey, saya Dr. Zainil Hanim binti Saidin. Saya adalah pensyarah di Pusat Pengajian Pendidikan Jarak, Jauh daripada bidang pengurusan. Mungkin anda semua ada yang telah maklum, ada yang tidak. Kita di PPPJJ ini kita menawarkan pelbagai program dalam pelbagai bidang. Jadi saya daripada salah satu bahagian lah, iaitu bahagian pengurusan. Okey. Selain daripada mengajar, saya juga merupakan ahli jawatan kuasa untuk Strategic Business Unit ataupun SBU yang merupakan salah satu unit di dalam skul kita di PPPJJ yang bertanggungjawab untuk menjana kewangan. Okey, untuk tujuan itu, salah satu program yang kita adakan setiap tahun adalah peperiksaan MUET on demand, di mana peperiksaan ini kita adakan dengan kerjasamalah dengan MPM, iaitu Majlis Peperiksaan Malaysia. Okey, sebenarnya program peperiksaan MOD ini adalah terbuka kepada semua peserta ataupun calon, bukan sahaja kepada pelajar PPPJJ. Sebenarnya tujuan asal kita adalah untuk membantu pelajar daripada skul kita sendiri untuk menyambung pengajian ke tahun 2 dan juga untuk bergraduat. Tetapi kita juga turut menawarkan ataupun membuka peluang kepada pelajar daripada skul lain, termasuklah mana-mana universiti ataupun mana-mana organisasi yang memerlukan MUET sebagai syarat lah. Okey. Jadi dia adalah terbuka kepada non-USM juga dan kepada semua. Okey, since MOD ni kita buka kepada semua untuk semua calon. Jadi saya alu-alukanlah saudara-saudari yang ada pada malam ini untuk mewar-warkan mengenai peperiksaan MUET on demand ini kepada semua, sama ada rakan-rakan, rakan sekerja, keluarga, jiran, siapa-siapa saja, untuk mendaftar dengan PPPJJ untuk peperiksaan MUET on demand, yang mana untuk tahun ini kita bercadang akan menganjurkan peperiksaan ini pada bulan Ogos nanti, insya-Allah. Tapi dia punya confirm date dan segala ni akan dihebahkan melalui semua platform di media sosial PPPJJ nanti. Okey, tunggu maklumat seterusnya. Okey, sebenarnya bila saya sebut MOD USM ni, dia adalah satu peperiksaan yang sama seperti mana yang ditawarkan oleh Majlis Peperiksaan Malaysia. Cumanya apa yang kita buat di sini, ini adalah satu kita kata tambahan daripada tarikh-tarikh yang diadakan oleh MPM sendiri. Kita pilih satu tarikh khas untuk kita adakan di kampus Indo USM selama 1 hari. Okey, jadi USM akan jadi pusat peperiksaan. Jadi kalau pelajar mendaftar dengan PPPJJ ini, maknanya segala urusan untuk menduduki peperiksaan, sama ada dari segi pendaftaran dan segala urusan peperiksaan yang lain, akan diuruskan oleh PPPJJ. Jadi komunikasi akan
diberikan melalui skul kami, PPPJJ lah. Okey, saya yakin penerangan lebih lanjut akan diberikan oleh kedua-dua panel kita nanti. Okey, jadi sabar sekejap, kita akan bercakap lebih lanjut mengenai perkara ini. Okey, untuk perkongsian ini saya rasa moleklah kalau saya memperkenalkan dua panel jemputan yang saya sebut tadi daripada Majlis Peperiksaan Malaysia. Okey, yang pertama Encik Muhammad Fikri Syamim bin Mat Amin Rol. Kami sangat mengalu-alukan kehadiran Encik Fikri pada malam ini. Okey, untuk makluman, Encik Fikri merupakan pegawai undang-undang di MPM yang bertugas di bahagian pembinaan dan pengendalian kompetensi yang menguruskan ujian MUET on demand. Okey, saya dimaklumkan pada tahun ini Encik Fikri telah menjangkau 6 tahun berkhidmat di MPM. Selamat datang Encik Fikri. Ya, terima kasih Doktor. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Okey. Selamat malam. Okey. Selain daripada Cik Fikri, kita juga mengalu-alukan kehadiran panel yang kedua iaitu Encik Muhammad Khairul Anwar bin Rahmat. Okey, Encik Khairul berkhidmat di bahagian Sains Sosial dan MUET dan telah berada di MPM selama 7 tahun. Selamat datang Encik Khairul. Ya, selamat. Terima kasih Dr. Zainil. Okey, sama-sama. Okey, kita dah berkenalan dengan dengan kedua-dua panel. Jadi eloklah sekiranya kalau kita teruskan kepada agenda utama kita pada malam ini, iaitu objektif utama penganjuran sesi pada malam ini adalah untuk kita mengetahui segala-galanya berkaitan dengan MUET on demand, yang mana fokus kita adalah kepada 5 Ws of MOD lah yang kita namakan, iaitu meliputi berkenaan dengan what, who, when, where dan how. Okey, untuk perkongsian ini saya jemput panel yang pertama lah, Cik Fikri. Boleh mulakan dulu ke Cik Fikri? Silakan Cik Fikri. Saya mulakan dulu. Okey Doktor, saya ada bincang dengan Cik Khairul. Cik Khairul akan mula sentuh melalui professional part dulu, kemudian baru saya akan sentuh dengan pengendalian. Okey, boleh. Saya persilakan Encik Khairul. Okey, terima kasih banyak Dr. Zainal Hanim atas sedikit belakang yang telah diberikan sebentar tadi. So saya akan mulakan, saya akan kongsikan slide ya. Silakan. Okey, boleh nampak. Terima kasih. Okey, terima kasih banyak tuan-tuan dan puan-puan yang dapat hadir pada malam ini. So saya akan kongsikan sedikitlah mengenai MUET secara asasnya lah ya. Saya nak cerita sedikitlah pentingnya peperiksaan bahasa Inggeris ya sebelum masuk ke universiti atau sebelum bergraduat ya. Sebab kalau kita lihat di peringkat antarabangsa, ujian bahasa Inggeris ataupun proficiency test yang ada seperti IELTS, seperti TOEFL, ya, tapi di Malaysia kita ada MUET. Kiranya ianya adalah satu bentuk homegrown product lah, homegrown product yang kita semua patut banggakan kerana MUET ni telah diterima pakai di seluruh dunia dan pada tahun 2019-2020 kita telah mendapatkan pengiktirafan antarabangsa lah daripada Cambridge Assessment untuk memastikan MUET ini sejajar dengan standard ujian-ujian proficiency bahasa Inggeris lain seperti IELTS dan TOEFL. Kerana kita sedar kita bila buat ujian kita tidak boleh dalam bahasa mudahnya tak boleh show sendiri ya. Kita kena pastikan kita sejajar dengan kehendak dan keperluan. Jadi hari ini saya akan kongsikan 4 komponen terlibat. Secara asasnya TOEFL dan juga IELTS pun memiliki 4 komponen yang diuji. Apa komponen-komponen yang terlibat? Komponen yang pertama adalah seperti listening, reading, writing dan speaking. Untuk mereka yang baru pertama kali dengar mengenai MUET, MUET ini stand for Malaysian University English Test.
dan ada 4 komponen yang saya sebut tadi. Kod dia ataupun kod mata pelajaran lah ya. Kalau kita dulu zaman SPM, zaman STPM, kita ambil ataupun kod di peringkat ijazah dahulu ya, ada kod course tu lah, kod bidang tu. 801 untuk ujian listening, 802 untuk ujian speaking, 803 untuk ujian reading dan 804 untuk ujian writing. Secara amalannya adalah ujian speaking bermula dahulu. Ini boleh catat ya, ujian speaking akan bermula dahulu. Bila ujian speaking bermula dahulu, ia berlangsung selama 2 minggu. Ujian speaking akan berlangsung selama 2 minggu jika MUET sesi. MOD pula ada different cara dia. Nanti Encik Fikri akan terangkanlah bagaimana perbezaan antara sesi dan juga MOD kita akan nampak. Tapi saya ceritakan yang asas lah, yang sesi tu. Kebiasaannya itulah amalannya. Speaking akan bermula dahulu dan MOD pun dia bermula dengan written test. Kalau MOD lah, petang baru speaking. Tapi kalau sesi, speaking mula dahulu. 2 minggu ujiannya. Selama seminggu tu, setiap minggu tu 3 harilah ia berlangsung. Kemudian dituruti pula dengan ujian written test. Written test ni pula 1 hari. Maknanya daripada pagi hingga ke tengah hari. Ujian yang pertama akan dimulakan dengan ujian reading, kemudian ujian writing dan akhir sekali adalah ujian listening. Itu flow yang berlaku jika tuan-tuan dan puan-puan menduduki MUET. Untuk MOD dia different lah, dia agak berbeza sikit. Maknanya written test pada sebelah pagi, speaking pada sebelah petang. Dan ianya dilakukan dalam masa 1 hari. Berbanding dengan sesi, dia lebih panjang, berminggu dan berbulan lah untuk tunggu keputusan. Itu asasnya. So kita go to the content, right? So the first part is listening, 801 as I explained earlier. This is the code. So what are you going to expect from listening test? So the weighting is 25%. All 4 components are billed for 25%. Each component is 25% to ensure that candidate give sufficient attention to all 4 components, all right? And the duration, usually listening test less than an hour, which is 50 minutes, and there will be 7 texts, part 1 to 4, 1 text each, part 5. I'll show you later on. Okay, so among the topics that will be tested, among the topics that will be tested are usually in regards to academic and educational environment. It might involve something you are familiar, something you are not familiar, but within the academic area. Among the example, basically people and culture, financial awareness, consumerism, science and technology, health, environment, and education. All right. And how, because it's involved listening test, how is it going to be presented? You will listen to an interview. You will listen to a dialogue. You will listen to a monologue. You will listen to a conversation. You will listen to a discussion, right? Those are the forms that, what we call this, those are the forms of possible text type that you will be listening. So even though the duration is 50 minutes, the question is only 30 questions. It involves only 30 questions. Why it took so long for 50 minutes? Because the audio will be played twice. The audio will be played twice. So in case you miss out something, you can still re-listen, all right, and get the correct answer, hopefully, right? So only three options, yeah? All right, only 3 options, multiples A, B, and C, and 5 options with 3 correct answers. So these are the forms of options that we provide. All right, so of course, the main idea, we wanted students to able to understand spoken discourse in higher education context, covering both monologue. So basically, Malaysian University English Test, when you are in university, you need to listen to a lot of lecture. And a lot of lecture require a lot of listening. So that's why we integrate listening as one of the tests, right? Hearing is something different with listening. Listening involves something that you listen carefully, you get the idea, and you act on what has been told or what has been spoken, right? All right, so this is part 1, a conversation, interview, dialogue, roughly around 9 to 10 minutes.
The text usually around 600 to 700 words. For this part, A2 to level and low B1, basically quite low in terms of leveling. The speakers are named and their rules are specified. Each item may test one of the following: general, specific information. Okay, I'll show you the question paper, how it looks like, right? Right. Right, this is how the question paper would look like, right? So 50 minutes, do not open this question paper until you are told to do so. 5 part, yeah? 1 part, 2 part, 3 part, 5. Each part comprises a recording. You will listen to each recording twice. So don't worry, because you will listen to the recording twice. Answer the question as you listen and indicate your answer in the multiple choice answer sheet provided. You will be given time to read the question when the test begins, right? So this is how the question paper look like. So this is a part 1, as I mentioned earlier. The roles are specified, so you will know that the speaker name are Zul and Amy. It will be direct. It will be worded so simple that you can understand it, and hopefully you can assess the question. All right. So there will be 7 questions, and as I mentioned earlier, it only has 3 options. So for question 7, usually it's about positioning. So you have to listen to it carefully. Instruction, a series of instruction, or about position, or about location. So there's usually a drawing or a map or something for question 7. So you have to listen to the instruction or to whatever stimulus that been given to you, and you have to figure out the correct answer. All right. This is part 2. Right. So part 2, there would be 7 questions as well, right? Not much different with part 1, right? Not much different with part 1. The significant difference is part 3, right? This is a significant difference, where thus they provide you with 5 options, but there will be only 3 options, as you can see on the screen, right? You have to only select the 3 correct answer, right? Okay, meanwhile, for part 5, not much different as part 1 and part 2, right? Generally around 7 questions, and you have to answer those questions. However, the pace of the speaker might be a little bit faster. The pronunciation will be a little bit faster, the intonation and everything, because the following questions begins from question 18 until 24, usually for higher band candidate. So because I wanted to differentiate between a good candidate and a low proficiency candidate, right? This is part 5. Okay, part 5 is dialogue 1. Right, there would be 3 dialogue. Ingat ni, ingat ni. Part 5 ni ada 3 dialogue. Dialogue 1, dialogue 3, dialogue 2, dialogue 3. Alright, completely different dialogue. For example, look at dialogue 1. Listen to a conversation between Hakim, a student, and Miss Anne, a counselor. 2 soalan. Kemudian dialogue 2, Jimmy and a student, Miss Debbie, a lecturer, question 37 and 28. And then dialogue 3 pun benda yang berbeza. So calon have to listen to it carefully. So that's about it for 30 questions. And I've shown you kind of question that you will be expecting. Okay. Changes. Yeah. All right, back to the slide. Now, let us have a look at the second component, which is speaking, right? All right, the weighting, as I mentioned earlier, is 25%, and the test will be around 30 minutes, right? The test will be around 30 minutes. And the test progress from familiar topic within the test tackle personal experience, right? Something to do about health, something to do about
culture, financial, science and technology, health, environment, right? Something within your immediate realm of experience, right? It's less abstract, it's more concrete, right? It's more concrete topic. Background and cultural knowledge, tasks and topics are such that taker will find accessible and will equally be able to draw upon their background knowledge to respond. Okay. And of course, among the things that we go through is that we check on not precisely on grammar, however, whether or not you can produce a simple sentence, complex sentence, compound sentence, and you're able to master it. And of course, using a correct pronunciation, stress and intonation, and as I mentioned, use varied sentence structure, compound, complex, and basic structure. Fluency, speaking with confidence and fluency. So these are among the elements that we look into, right? So candidates are assessed on the abilities to give an oral presentation of ideas individually and to interact in small group in more formal and less formal academic context, right? The speaking task should elicit some of the following function. So these are the things that the examiner look into, which is the first part is expressing opinion. You should be able to express opinion, giving reason, elaborating, justify, inferring, evaluating, initiating, prompting, negotiating, and so on. So these are among the elements that we look into, right? Because we have two parts, which is part 1 and part 2. This is further elaboration on the parts. Right, part 1, individual presentation based on written prompt. 2 minutes to prepare, 2 minutes to present, right? And part 2, group discussion based on question and 5 prompt in the mind map. 3 minutes to prepare, 8 to 12 minutes to discuss. So you are given time around 2 minutes for the first part, 3 minutes for the second part. And as for the discussion, you are only restricted to 2 minutes for part 1. However, for part 2, you are provided in a form of range of 8 to 12 minutes to discuss. So it doesn't reflect anything. If you have a good discussion within 8 minutes, it's fine. If you talk exceeding 8 minutes, it's also fine, as long as you guys have good discussion, right? Right. The speaking test conducted in groups of 2 to 4, but part 1 test takers respond to the task individually. So for the second part, everyone need to speak. Everyone need to discuss. Everyone need to exchange ideas. Everyone need to negotiate to come to an agreement. All right. For part 1, you can present on your own within the 2 minutes. Make sure you come up with good and sufficient example. Come up with good points. Right. So the topic for part 1 and part 2 are related. What it means that if let's say the part 1 involves sport, part 2 will talk about sport as well. Thematically linked. Secara temanya ia berkaitan. Kalau sukan depan, belakang pun sukan. Kalau pasal kesihatan, belakang pun pasal kesihatan. Tapi completely different question, but thematically linked. So this is among the things that you need to know. Right? So there would be 2 examiners in the room. All right, don't be surprised. All of a sudden there are 2 examiners right next to you. So there will be 2 examiners, right? All right, let's have a look at the question paper. Right, so this is last 2 years ago. All right, 202 MUET 2021 Malaysian University English Test Paper 2 Speaking Session 3. All right. So these are the instruction basically. This is how it look like. Right, instruction to candidate. This test consists of 2 parts, part 1 and part 2. Part 1 is carried out first, followed by part 2. Part 1
individual presentation. You are not allowed to write on the question paper. Don't worry, you are provided with a paper. Right? You don't have to bring any paper. Ni ingat, you don't have to bring any paper. The paper will be provided, a scratch paper will be provided to you to write down notes and etc. Right? So you can't write on this question paper because the next candidate will be using the same question paper. Right? Right? People love to go on holidays. What do they do while on holiday? So you see, it's concrete, personal experience, right? Worded directly for lower proficiency candidate. So for them to be able to speak, right? You have to give presentation to your class, talk about picnic, right? So you talk about picnic, you elaborate, you come up with an example, like why you love picnic, what you bring into the picnic, and so on. So a good candidate would be able to connect this part with their personal experience, and we are expecting that kind of output from the candidate, right? So this is part 2, group discussion. You have 3 minutes to prepare. In your discussion, you may support or oppose the test taker views, right? You may support or you may oppose the test taker views. Some ideas have been provided in the mind map below. You may use this idea or come up with your own ideas. So the mind map provides you with 5 options, right? So you can come up with your own. Let's say you think that all these 5 options isn't good, so you can come up with your own. Or you think you wanted to come up with your own point, is fine. You can present it to the group discussion. You may negotiate, you can discuss, you may agree or disagree whether or not to accept that option. At the end of the discussion, try to decide on the best suggestion. I would like to highlight on try to decide. It's not compulsory. You won't be penalized because of that. If you, let's say, you are having a hot debate about it, so don't worry, you don't have to forcefully try to decide to make a decision, because the word being worded here, try to decide, right? You have 8 to 12 minutes for the discussion. So a range of time between 8 to 12 minutes. Tourism is important for many countries. In your group, discuss the effect of tourism to a country. What are the effects of tourism to a country? Jobs, income, facilities, pollution, and cultures. Okay, listen carefully, prospective candidate. Basically, for part 2, it's more abstract. It involves government, for example, you as a management, hypothetically, you are as a management, you as a government, you as an NGO, you are as an association, what you're going to do. So it has a bigger scope and a more abstract in terms of the task demand, right? So these are among the example of other question booklet, right? So this is what you're going to see when you sit for MUET or even for MOD. Right? Back to the slide. So reading 803, right? Reading is the first paper during written test early in the morning. Please don't be late, all right? Right, early in the morning. So you start with reading and then writing, and the final paper would be listening. Again, you are provided, the weighting is 25%, the timing is 75 minutes. All right, overall text length is around 3,300, 4,100 words. Right, so to assess the ability of the test taker to understand reading text in a higher education context. Definitely, these are the things that we're going to test, because you will be doing a lot of reading in university. You will be asked and required to understand so many, various kind of text, to be honest, various kind of text. So to equip you, to prepare you with that kind of skill, that is why it being put into test, right? So these are parts, right? Part 1. Part 1, level is A2. Basically, this is CFR level. This is just side info. All right, CFR level basically is internationally recognized kind of language proficiency banding on where you are, level you want to be tested. So A, one of the lowest band, and then the highest one would be C1 and C2. All right. So
Part 1 is 3 short text and the same text thematically. So you will see later on how it looks like. Usually it involves kind of advertisement, yeah. Multiple matching, 3 text preceded by 4 multiple matching questions. I'll show you right away after this. So basically these are the build up of the question. So first part will be 4 questions, 10 questions on part 2 and part 3. Part 4, there will be 6 questions. Part 5 will be 6 questions. Part 6 and 7 will be 14 questions. So you will have around 40 questions and need to be answered in 75 minutes. 1 jam 15 minit kena selesai 40 soalan. Right? For part 6 and 7, the text will be lengthier, as you see it here, 600 to 900 words. All right, and multiple choice question with 4 options. Right? For reading, I would say rather diversify. I would say 3 options, 4 options. There would be one part with 7 options. Right? There will be part 5, for example, 7 options. So there would be only one which is wrong, and you need to find 6 the rest of it. All right, gap text we call it. So let me show you the question paper. So this is for reading. Right, this is for reading, 803, right, 75 minutes, 40 questions, answer all the question, right? So this is the first part, right? Usually there are many forms of this, advertisements, options like we wanted to go to this hotel. So basically these are forms of for part 1, right? So there would be only 4 questions about it. So you can see A, B, and C. So which one fit the best? You fill in here, right? And transfer the answer to the MCQ forms, right? So this is the second part, right? Not much of a second part, typical any reading test. Part 3 also typical. But only 3 options, yeah? Only 3 options. Have a look at part 4. All right. For part 4, only 2 questions. Only 2 questions. However, there will be another question, another 2 questions, right? About the same thematically linked kind of story. For example, this one is Epic Fantasy Game of Thrones. This part is also, I think, about Game of Thrones, right? Thematically linked. Completely different things, but thematically linked. However, for the following question, answer question 19 and 20 based on text 1 and text 2. So this is the one that you will be put into test, right? You have to compare between text 1 and text 2. For example, what is central idea of both text 1 and text 2? You see, you are right now you are leading to much what we call this higher band candidates. Right? What are the main distinguishing features of text 1 and text 2? So these are the things that would be done for this part. Yeah. So each text we come up with 2 questions pertaining to this text. However, for question 19 and 20 involve both texts, and the candidates have to figure out among the things about central idea, distinguishing features, and whatnot. It will be many other things, right? So this is part 5. I will only focus on those that are distinctly different from typical reading tests. Yeah. So you will be provided with option A to G. Yeah? Can you imagine that? A to G, and answer question 21 till 26. There is one extra sentence which you do not need to use, right? So it's a gap text, right? So you have to figure out. So these are the options from A up until G. So you find which one fits best for the gap text, right? So this is part 6, typical format. However, the option will be A until D. And usually for the last part, it will be
heavier, would be time-consuming kind of reading, right? Question 27 up to 23, part 6, and as well as part 7, right? The numbers of words. So this one is to guide you. 1 is for the paragraph, 5, 10, 15 over the right-hand side is for the lines, right? So it will help you to skim through where the text or where the answer is, right? Right? Part 6 and part 7, there would be 4 options, A until D, right? So this is how the question paper gonna look for 800. Okay. Let's have a look at question paper 4, writing. This is paper 4 writing. Okay. Right across the board, every component is 25%, and you are provided with 75 minutes, 1 hour 15 minutes as well. However, there would be only 2 tasks, okay, 2 tasks. Basic criteria for text selection, right? Email, later sentences, and statement establish an idea or problem. So for the first part, usually would be an email or letter. And for part 2, usually a standard writing or open-ended essay, right? You are advised to spend 25 minutes on this task. So usually we do advise candidates how long usually they would spend on answering the question. Because sometimes students are prone to do well on the first part, and they spend a lot of time because they know how to answer, what to answer, and they gone with they orang shock lah menjawab until they at the end of the day they notice that the second part require more time. That's why usually student wouldn't have sufficient time to answer for the second part. Because for the first part, usually you need to write around 100 to 120 words only, right? So excluding the standard review, the stimulus contain between 200 to 130 words. Each note is no longer than 4 words, right? So these are the things that will be tested. However, I wanted to draw your attention to language function over here. So among the things that we wanted you to do in the writing test or in the written test is that expressing thanks, apologies, reaction, preferences, accepting, declining, rejecting. So these are the language functions that we expect you to come up with, right? Making requests, I would like to request, right? Giving information, describing experience, feelings and event, providing advice, reason, opinions, and justification. So these are among the things that we would like you to come up with and able to express in terms of replying the emails or replying to the letter. So as I mentioned earlier, between 100 to 120 words only, right? So again, you won't be penalized for shorter response, right? You won't be penalized. A letter or an email, okay, the task will be A2 and B2. So this is for task 2, right? For task 2, again, you will be advised to spend 50 minutes on this task, right? Write at least 150 words, at least, yeah. At least. So for this time around, have a look at the language function down there. Discussing ideas, evaluating arguments, yeah, whether or not you agree or you disagree. And then if you agree, what are your reason for it? If you disagree, what are your reason? If let's say the question requires you to come up with opinions, state your opinions, whether or not you agree or you disagree. But however, at the end of the day, you must be able to justify
able to come up with good example and able to elaborate it well. Giving example and supporting information, right? To add up to the content and to build up, buff up the content of your written test. Okay? So let us have a look at the question paper. Right, this is how the question paper look like, 75 minutes. All right, answer both tasks, yeah. Please do so, yeah. Both tasks, part task 1 and task 2. You will be asked on task fulfillment. Task fulfillment bermaksud jangan orang tanya lain, jawab lain. Alright. Or dalam bahasa Inggerisnya off tangent essay. Do not off tangent. Organization, structure, and lexis. Right. So this is how it's gonna look like if you need to reply an email. Alright, jangan bayang kena lukis pula kotak ni waktu jawab, tak. Tulis je from subject apa. Itu boleh. Kotak ni janganlah tulis pula, tak perlu. Ya. Okay, so dia akan bagi notes, form of notes, and then you guys have to build up lah from here. Right? In celebrating International Youth Day, I'm happy to inform you that our school is organizing a Stay Healthy program and it will be involve all students. So wonderful lah. Apa you guys elaborate lah. Okay, elaborate. Agree because nampak dia dah stimulate dah. Dia nak you elaborate. Great, suggest to. However, this is only for to help you, but it doesn't mean that you have to use it. Yeah, it doesn't mean that you have to use it. If you wanted to come up with any other word, it's fine. It's just a guideline, a notes to help. Yeah. Okay. Using all the notes given, write a reply of at least 100 words in an appropriate style. Okay. Make sure you address, alright, the right person. Right. Letak bawah ni, kalau ni email ni kepada Mariam, pastikan bawah pun letak juga kepada Mariam. Alright, ada courtesy kat atas ni. Macam tipikal kita buat email lah, menulis email kepada kawan kerja atau mana-mana pihak ya. Tapi banyak di sini berlaku kesilapan lah. Kadang-kadang kesilapannya student buat tak ada from, tak ada subjek. Ini elemen-elemen lah macam tipikal kita menulis email. This is for part 2. You are advised to spend about 50 minutes on this task. Okay, 50 minutes, yeah. During the Teachers' Day celebration at your school, an invited speaker made the following statement in his speech. Traditional face-to-face classroom promote better learning environment. Your teacher asks you and your classmate to write an essay expressing your opinion. Bila dia minta opinion, ini yang penting Bila jawab kata soalan, highlight. Dia minta opinion, pendapat on the statement. Right. Which one is the statement? Traditional face-to-face classroom promote better learning. So your opinion, whether or not you agree, whether or not you disagree, come up with your reasoning, come up with your justification why you dislike traditional face-to-face or why you like traditional face-to-face classroom. All right. So you have to come up with good example, good elaboration, and what. So please write at least 250 words. I'm sorry, just now it might be typo. 250 words. So the marks here would be 60. For the first part would be 90. 30. 60 dengan 30. So please do spend more time for second task, and please make sure that you answering the question, right? You answering the statement. Expressing opinion, the statement. So which is the statement? Traditional face-to-face promote better learning. So give your opinion. Disagree or not. Right? So I guess that's about it. So I would like to receive any question if you guys have any. Right? Kalau Okey. kat chat, ada soalan boleh tanya kat chat. Ya, terima kasih Encik Khairul. Kita telah saksikan dan kita juga telah dengar sebuah penerangan yang sangat lengkap dan sangat jelas daripada Encik Khairul.
Okey, saya rasa penerangan ini akan lebih mantap lagi apabila Encik Fikri tambah dengan bahagian yang seterusnya. Tapi sebelum Encik Fikri masuk untuk bahagian seterusnya, saya buka kepada saudara dan saudari sekalian untuk sesi Q&A. Okey, bolehlah bertanya sama ada ingin bercakap ataupun boleh juga menulis ya di ruangan chat. Okey, silakan. Ada soalan ke daripada para peserta pada malam ini? Selalunya untuk Ya. reading dia tak rumit lah ya, sebab dia option kan, dan student kertas kan macam tu kan. Tapi untuk ujian listening, ini nasihat saya kepada bakal-bakal calon, pastikan apabila dengar kan audio tu dimainkan 2 kali. Maknanya audio tu bila yang kali kedua tu pastikan anda dah lorekkan jawapan, dah pindahkan jawapan ke borang OMR. Ke borang yang apa tu, yang ABCD tu dah dipindahkan. Sebab apa? Sebab kita tak bagi extra time untuk pindahkan jawapan daripada kertas soalan pindah ke OMR. Okey? Jadi kalau time habis, masa habis, kita akan pungut semua OMR tu, sama ada anda sempat alih jawapan ke, tak sempat alih jawapan ke, kita akan pungut. Okay, pastikan, sebab kita bagi audio tu main 2 kali dan kadang-kadang kita ada masa macam kita gapkan 30 saat macam tu. So pastikan jawapan sudah dipindahkan. Okay, itu nombor 1. Nombor 2, waktu ujian listening juga, ada blank page tau. Ada blank page, ada ruang kosong tu yang boleh digunakan untuk menconteng atau mencatat apa-apa. Okay, itu untuk ujian listening. Okay, untuk ujian speaking, calon akan duduk dekat bilik kuarantin, kemudian akan dipanggil untuk masuk dalam bilik kuarantin tu. Kebiasaannya akan ada sedikit taklimat lah, sama ada calon tu calon sesi pagi atau sesi kalau tu ada timing dia lah, ada masa dia pukul 8 atau pukul 10 kalau sesi, kalau MOD pukul 2 ataupun sesi pukul 3.30. Dia ada 2 sesi setiap kali ujian. So calon akan diberitahu lah habis je ujian tu, nanti yang ni Cik Fikri akan cerita lebih lanjut lah. Okay, saya dah dapat soalan dah. So, how is the speaking test is done? Is it speaking in a class in front of everyone? No, it's just hypothetical. Just worry. It's just hypothetical that you are in a classroom environment. You are in a classroom situation that you need to present your idea. Right? You have to present your idea. You need to present your views on the task given. Right? It's just hypothetical. You are being given a situation. You are in a classroom. Sometimes it would change. In a club meeting, for example. Just give you a context. So because at the end of the day, it's still an individual presentation. You have to have a public speaking. Basically, somehow it's a public speaking. You have to speak your point, elaborate your point, justify, give example, and able to reason and justify your points, right? So it's not like you have to give an actual presentation. Is it compulsory count words and write end of the essay? It's not compulsory. However, examiner would be grateful if you do that, right? Usually, experienced examiner would be able to predict how many words you have, right, based on your handwriting size, yeah, the font of your handwriting. Basically, they can predict the amount of word. But again, we won't penalize if you write less than that. But if you write less than that, it might hamper your what we call this, the content. So we won't advise you to do that. However, please don't write a long-winded essay. It wouldn't help as well. Get to the point, able to elaborate, justify, and more important, able to come up, able to answer the question, the task fulfillment. That's why on paper 4,
the first part that will be assessed is task fulfillment. You understand the question, you answer the question within what being asked you to do. Group discussion tu kita pilih ahli kumpulan atau diberi oleh petugas. Random, petugas. Kadang-kadang kita dapat orang yang okey, kadang-kadang kita tak dapat orang yang okey. Tapi kita sebagai calon peperiksaan, kita kena pandailah sebab dalam bilik kuarantin akan ada masa untuk you guys duduk, bersembang, ice breaking satu sama lain supaya tak adalah awkward, tak adalah janggal bila tiba-tiba duduk semeja, kena jawab exam, kena terus terus kena agree lah, disagree lah, discussion lah kan. Jadi waktu dalam bilik kuarantin tu gunakan masa yang ada untuk berkenalan, untuk tahulah you punya team tu, siapa yang dalam team tu supaya lebih selesa lah dan tidak janggal perbincangan itu. Okay. Tapi kebiasaannya memang secara rawak. Kadang-kadang dengan saya pernah dengan calon sekolah kan, ada dulu saya jaga examiner, jaga exam tu semua saya tengok kadang ada orang yang dah bekerja dengan calon sekolah, ada, dan definitely cabaran dia adalah world view yang berbeza, tapi muafakatlah kita bincang. Yang penting sebab at the end of the day kita nak berjaya menjawab soalan tersebut dengan baik. Itu saja. Okey? Mengampus ni. Okey. Terima kasih Encik Khairul. Saya nampak ada sedikit lagi soalan yang tertulis di sini. Ada yang Cik Nurul Faiza bertanya, untuk reply email ada. perlu letak box tak? Dia tanya. Okey, saya baru nampak. Cik Khairul bantu. Tak perlu letak box, yang penting Faizah ada kepada siapa, macam kita lah kan. Kalau surat ada kepada, adalah alamat siapa, nama sepuluh kan. Kalau email biasanya kepada siapa dan tajuk, subjek. Kalau kita type email kat Yahoo ke kat Google kan, subjek dan juga kepada siapa, itu kena ada, jangan tinggal. Itu dia punya basic. Kalau kita hantar surat tak ada kepada siapa pun masalah. Kalau hantar surat tak ada tajuk surat pun masalah kan. Tipikal lah surat atau email kan. Jadi itu yang dia nak tengok. Kotak tak ada kotak tu ke tak perlu. Okay. And saya nak bertanya, untuk grouping presentation tu berapa orang min dan max ya yang discussion tu? Asasnya 4 orang. Kalau macam selalunya kalau group awal mesti 4 orang. Minimum dia 2 orang. Ada juga dia boleh berlaku 2 orang. Contohlah Faziah dapat group last dan group last tu tak cukup quorum untuk 4 orang. Jadi discussion tu akan berlangsung 2 orang. Pernah juga berlaku 1 orang, examiner akan jadi kita panggil examiner akan jadi you punya group mate lah, kira perbincangan secara kumpulan tu examiner dengan you nanti. Kalau itu jarang berlaku tapi boleh berlaku. Tapi kebiasaannya memang baki student tu 2 orang lah seelok-eloknya untuk group discussion lah. Tapi kalau calon tu tunggal, tinggal seorangnya, dia akan masuk dan examiner tu lah yang akan jadi group mate dia lah untuk dia buat perbincangan secara kumpulan. Jadi itulah ujian speaking yang dibuat oleh MPM dan MUET ni saja yang ada group discussion, sebab kita sedar sekumpulan academician, profesor semua yang pakar bahasa, pakar ujian ni kata penting untuk ada group discussion sebab masuk universiti group discussion tu kira tak lepas, tak lekang. Jadi para pakar ni kata group discussion kena kekal sebab kalau dalam IELTS, dalam TOEFL dia tak ada group discussion. Dia hanya individual presentation je. Able to cakap je tak seorang, tapi seorang bukan dalam bentuk group discussion. Only MUET aja kekuatan pada MUET speaking, dia ada group discussion. Sebab kita, matlamat kita untuk menyediakan student yang bersedia dengan environment university. Boleh berbincang dalam berkumpulan dan boleh bagi presentation secara individu. Itulah perkongsian saya. Tapi kalau untuk tips dan sebagainya, mungkin kena tips untuk Excel pada setiap paper ni kena Dr. Hanim kena jemput lain lah. Sebab yang ini ni kira asal. Apa yang
student akan tengok apa bentuk kertas soalan, apa gaya soalan, apa rupa parah soalan tu macam mana. Itulah berapa minit. Ini tapi kalau macam mana untuk handle writing, untuk handle speaking dengan baik, itu kena default, itu panjang lah, itu mau berjam-jam kan lah tu. Betul, betul Yes, Cik Khairul. Sebenarnya sebelum kita adakan peperiksaan MUET on demand tu, kita juga akan adakan satu sesi kita panggil kelas intensif MUET ya. Yang kita juga anjurkan selalunya seminggu sebelum peperiksaan. Jadi saya harap para peserta dapat ambil peluang lah untuk menyertai kelas intensif di mana kita akan panggil kita kata apa, guru yang merupakan pakar lah. Selalunya pemeriksa sendirilah untuk berkongsi contoh-contoh ataupun penerangan yang sangat detail berkenaan dengan peperiksaan MOD. Okey? Okey, saya nak jawab yang last ni daripada Siti Rahmah ni. Ya. Hanya kalau tips untuk bercakap dengan yakin ni adalah kita boleh praktis depan cermin lah. Kita boleh praktis depan cermin untuk kita lebih yakin, dan paling penting kadang-kadang banyakkan membaca, sebab banyak kita di MPM kita dapat feedback daripada pemeriksa-pemeriksa kita, calon kurang membaca. So kalau boleh 3 bulan, sebulan sebelum exam tu, pastikanlah subscribe lah apa-apa news kan, macam dekat Twitter tu Awani ke apa kan, supaya news feed tu naik kat kita lah, ya, bernama ke Awani ke kan. So kita subscribe semua tu dan kita boleh nampak news-news yang naik. Sebab kadang-kadang kita kekurangan konten, kurang kandungan, tak boleh nak bagi contoh sebab kita kurang membaca, kita tak boleh nak connect the dot. Jadi harapnya dengan berbuat latihan keyakinan diri depan cermin, bercakap depan cermin tu janganlah nampak orang lain lah kan, kata kita gila pula kan, gurau. Jadi membina itu adalah salah satu, dan paling penting bila kita banyak membaca, ianya akan membantu kita untuk lebih yakin lah dengan apa yang kita akan cakapkan. Okay? Saya rasa tu je. Boleh serahkan kepada Cik Fikri kot, Dr. Hanim. Okey. Cik Fikri, boleh kita teruskan dengan bahagian yang seterusnya lah untuk sesi pada malam ini. Saya silakan Cik Fikri. Okey, alright. Terima kasih Dr. Zainal. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam sekali lagi. Dr. just nak minta permission lah. Sebelum saya proceed dengan slide saya just nak respon ada 2 soalan saja lagi yang saya rasa mungkin saya boleh jawab. Okey, ada satu soalan ni, MOD dekat Sarawak ada ke? Hari tu nak daftar tak ada tempat dekat Sarawak, tak ada. Okey, just nak maklumkan, kalau misal kata untuk MOD ni sebenarnya kita buat berdasarkan permintaan, dan especially untuk Sabah dan Sarawak, memandangkan kita perlu ambil kira kos untuk kesana everything semua, jadi memang kita buat atas permintaan. Jadi misal kata kalau Puan Safarina ada kawan-kawan lain juga yang nak ambil di Sarawak, mungkin boleh kumpulkan dulu ke macam mana, dan boleh terus berhubung dengan JPN Sarawak, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, maklumkan kepada mereka yang ada beberapa orang calon berminat nak ambil MOD. Nanti pihak JPN ini yang akan panjangkan kepada MPM untuk kita atur sesi pada bulan yang mungkin kita boleh kira sesuai untuk jalankan MOD di negeri tersebut. Ini untuk Sabah dan Sarawak lah, sebab kita faham ada permintaan daripada Sabah dan Sarawak, tapi kita memang buat atas permintaan. Jadi mungkin boleh kumpul dulu beberapa orang calon, kemudian maklum kepada JPN, dan JPN akan salurkan maklumat kepada MPM dan kita akan rancanglah untuk pelaksanaan di Sarawak. Macam tu juga dengan negeri-negeri lain. Jadi kalau untuk pusat-pusat yang memang kita akan buka untuk MOD ni, yang itu perlu tengok dari bulan ke bulan lah, sebab kami punya dasar yang baru, kita cuba untuk cover satu Malaysia. Jadi setiap bulan tu memang kita akan gerak daripada negeri ke negeri. Jadi untuk tanya contoh di negeri Penang bila, Perak bila, yang itu kita tak boleh nak maklumkan sekarang, sebab yang itu dasar kami kita akan cuba untuk cover banyak negeri yang seboleh mungkin. Cuma bergantung, mungkin bulan ni ada di Penang tapi bulan depan tak ada di Penang, kita buat di Kedah pula. Yang itu perlu tengok di website MPM lah dari semasa ke semasa.
Kemudian ada satu lagi soalan yang setiap orang akan diberi masa berapa lama. Saya rasa yang itu Cik Khairul ada maklum tadi. Untuk group discussion tu dia punya masa 8 hingga 12 minit. Tapi daripada pembahagian masa tu itu bergantung macam mana kumpulan empat-empat calon dalam kumpulan tu untuk buat pembahagian tu lah. Daripada segi mencelahnya macam mana, untuk elaborate point macam mana. Yang tu terpulang pada members dalam group tu lah. Dan yang last, sebelum saya proceed untuk slide, banyak kali try nak masuk MOD sekali full. Untuk MOD ni memang kita akui memang dia macam goreng pisang panas sebenarnya. Sebab kebiasaannya kita akan buka pendaftaran pukul 10 pagi dan saya boleh cakap ada beberapa pusat di sekitar Lembah Kelang dan mungkin di negeri-negeri lain tak sampai setengah jam atau 45 minit memang dah penuh. Jadi satu tips je lah yang saya boleh bagi, mungkin nanti boleh rujuk kalender pelaksanaan MOD ni. Saya saran contoh sebab kita memang akan buka pendaftaran pada pukul 10 pagi. Jadi biasanya apa yang saya akan saran kepada calon yang nak mendaftar tu, kita minta untuk standby dekat website pendaftaran tu at least dalam pukul 9.50, 9.45 ke 15 hingga 10 minit awal sebelum waktu pendaftaran tu buka. Untuk bila buka tu dia boleh terus proceed daftar. Yang MOD limit 100 ni, yang ini sebenarnya dia bergantung kepada kapasiti pusat tu puan. Okey, tak apa, saya akan terus proceed dengan slide saya dulu. Nanti kalau ada apa-apa soalan boleh tanya dekat penghujung sesi lah. Boleh semua? Cik Fikri, kalau boleh saya sambung sikit Okey, berkenaan dengan concern yang soalan-soalan tadi yang kata susah nak masuk semua tu kan, susah betul. nak sebab itulah kita di USM ini Ya, betul. merujuk kepada PPJJ, kita mengambil pendekatan untuk menambah lagi sesi peperiksaan on top of apa yang di-offer oleh MPM. Jadi kalau untuk ambil peluang, jadi bolehlah mendaftar dengan PPPJJ USM di mana kita bercadang untuk adakan pada bulan 8 nanti. Betul ya Puan Anis? InsyaAllah saya rasa bulan 8 nanti kita sedang uruskan untuk kita adakan peperiksaan. Betul-betul. Saya support yang Dr. Zainal maklumkan ni. Kalau yang berminat, seeloknya daftar macam contoh USM ada buat uruskan proses pendaftaran ni, lebih mudah untuk mendaftar bawah institusi sebab yang ini memang tak perlu berebut. Just maklum pada pihak USM yang akan daftarkan secara pukal ke semua calon yang berdaftar dengan USM ni lah. Jadi MPM akan directly uruskan dan terus buka pusat di USM terus. Betul ya, Doktor? Ya. Kita uruskan semua. Jadi pelajar hanya berurusan dengan pihak kita di PPPJJ. Kita yang akan mendaftar secara pukal lah macam Cik Fikri kata dengan MPM. Jadi tidak perlu direct dengan MPM melalui skul kita saja, PPPJJ USM. Ya, betul. Okey. Terima kasih. Alright, terima kasih. Boleh Doktor, saya teruskan dengan ni. Boleh nampakkan slide yang saya kongsikan? Boleh, saya boleh nampak. Okey, alright. Terima kasih. Saya teruskan. Okey, saya minta izin dululah untuk teruskan dalam mungkin BMBI campur-campur sikit untuk semua. Okey, sebentar tadi kita dah dengar penerangan on the professional part yang diberikan oleh Encik Khairul Anwar. So, sekarang saya akan sentuh dari segi administration lah. Bagaimana proses pelaksanaan untuk MUET on demand ni. MUET secara kaedah on demand. Okey, sebelum saya pergi lebih lanjut, ini adalah merupakan tarikh-tarikh yang kita akan adakan ujian MUET on demand bagi tahun 2023 lah. Kalau kita tengok di kalender yang saya ada paparkan ni, untuk tahun 2023 ni kita ada kurang lebih dalam 10 sesi lagi lah yang akan datang yang kita rancang untuk pelaksanaan MUET on demand ni. Dan kalau tuan-tuan puan-puan boleh tengok, ada beberapa bulan, contohnya pada bulan Jun, September dan Oktober ni kita adakan 2 kali sesi lah, iaitu sesi 1 pada hari Sabtu dan sesi 2 pada hari Ahad. So ini adalah salah satu inisiatif yang kita laksanakan lah untuk cater sebab kita faham ada banyak permintaan. Jadi kita cuba untuk... Ya saya. Maaf Cik Fikri, slide tak bergerak. Boleh Cik Fikri movekan? Movekan ke next page tu. Okey, dah nampak dah. Kalau macam ni dia bergerak dah nampak dah. Okey, tak apalah, saya tak kecilkan lah macam tu. Yang macam ni clear semua, boleh nampak?
macam mana apa ni peserta semua boleh nampak ke? Boleh Okey, saya okey je. Mungkin Cik Fikri boleh buat slideshow kot. Slideshow. Saya boleh gerak Ah, Okey, untuk kalender ni. Okey, kalau tengok ada beberapa bulan yang memang kita buat 2 sesi sebab ini kita antara inisiatif yang MPM jalankanlah untuk kita cuba menampung jumlah permintaan yang banyak. Jadi kita harap dengan kita tambah kekerapan pelaksanaan ujian ni, kita boleh menampung jumlah permintaan yang ada. Dan kalau tengok pada kalender di sebelah kanan ni, kalau tengok kolom yang hujung sekali adalah kolom result. Jadi kita ada letakkan juga tarikh bila keputusan akan dikeluarkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan juga boleh rancang lah, boleh tahu, mungkin perlu keputusan pada tarikh ini, sekian. Jadi boleh rancang untuk duduki sesi yang mana satu. Boleh rancang nak daftar sesi yang mana satu. Contohnya kalau daftar pada sesi 10 Jun akan dapat result pada 3 Julai. Adakah 3 Julai itu tarikh yang cukup untuk tuan-tuan puan-puan submit result mungkin kepada universiti ke ataupun kepada tempat kerja ke atau apa-apa, yang itu bergantung. So kita sediakan sekali lah tarikh keputusan akan dikeluarkan supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh rancanglah bila nak menduduki ujian MUET on demand ni. Okey, saya teruskan. Slide bergerak kan? cuba Cik Fikri. Masih kalender lagi di jadual. Saya rasa saya tak boleh nak buat slideshow kot, dia mungkin tak bergerak. Okey, tak apa, saya kalau saya buat macam ni masih jelas semua? Okey, saya teruskan. Kalau seperti yang diterangkan oleh Cik Khairul tadi, untuk MUET on demand ni sama macam MUET sesi, kita akan uji calon melalui 4 komponen, iaitu listening 801, speaking 802, reading 803 dan writing 804. So sama macam MUET sesi, kita akan uji calon melalui keempat-empat komponen ni jugalah, tak ada perbezaan. Okey, seterusnya untuk paper MUET on demand ni, kalau mendaftar untuk written komponen iaitu merangkumi kertas reading, writing dan listening, kaedah pengujiannya adalah secara bersemuka. Yang mana untuk ketiga-tiga kertas ni iaitu kertas reading, writing dan listening, calon yang mendaftar untuk menduduki ujian MUET on demand ni perlu hadir ke pusat ujian pada hari ujian lah, dan perlu menduduki ketiga-tiga komponen ataupun kertas ujian ini di pusat. Calon perlu hadir ke pusat lah makna kata dia, dan menduduki ujian secara fizikal. Ini untuk tiga written komponen tu lah yang merangkumi reading, writing dan listening. Kalau untuk speaking pula, untuk MUET on demand ni kita ada special sikit, kita ada penambahbaikan. Kita ada 2 method. Okey, untuk speaking, untuk first method, calon boleh pilih sewaktu pendaftaran tu kalau dia nak menduduki ujian speaking secara online lah, secara dalam talian. Jadi sewaktu proses pendaftaran tu, kalau yang daftar secara persendirian lah, kalau daftar secara persendirian, calon akan pilih, calon diberi option untuk pilih sama ada dia nak menduduki ujian speaking ni secara dalam talian ataupun secara bersemuka. Jadi sewaktu proses pendaftaran tu, kalau calon pilih untuk menduduki secara dalam talian, bila slip pendaftaran ataupun registration slip MUET D tu keluar, calon akan terima juga link Zoom yang kita akan bagi berserta dengan password, dan kita akan bagi tahu juga bila dan hari apa dan masa bila calon perlu hadir dan menduduki ujian speaking ini secara dalam talian. Kebiasaannya kalau calon yang memilih untuk duduki ujian MUET on demand ni untuk speaking test ni secara dalam talian, dia akan duduki ujian speaking ni seminggu sebelum. Contohnya macam dia akan duduki ujian yang lain tu sepatutnya tarikh dia Sabtu besok. So Sabtu minggu lepas dia dah duduki ujian speaking dulu. So dia akan libatkan 2 hari berbeza lah. Ini untuk calon yang pilih untuk menduduki ujian speaking secara online. Untuk metod yang kedua, calon akan menduduki ujian speaking secara bersemuka lah, which is calon perlu hadir ke pusat dan ambil ujian speaking sama macam tiga-tiga komponen yang awal tadi tu secara bersemuka. Yang ini tak ada beza lah, sama macam SSC.
Dan ini adalah contoh jadual waktu sekiranya calon mendaftar untuk menduduki ujian MUET on demand. Jadi kalau yang pernah daftar untuk MUET sesi tahulah ujian speaking akan dijalankan pada hari lain. Ujian yang lain-lain yang 3 written test tu, reading, writing dan listening akan dijalankan pada satu hari lain. Untuk MUET on demand, kalau yang secara bersemuka, boleh tengok contoh jadual ni. Kalau morning session ni, untuk paper reading, writing dan listening, written component lah, written test ni, calon akan menduduki daripada pukul 8 pagi sehingga 12.50. Tapi tak perlu risau sebab in between paper ni kita ada bagi gap lah. Contohnya daripada paper reading ke paper writing kita bagi 1 jam dia punya gap untuk calon rehat. Cuma untuk paper writing ke paper listening tu gap dia sekejap je dalam 30 minit. Jadi sepatutnya by tengah hari dalam pukul 12.50 macam tu, calon dah selesai menduduki 3 komponen, written komponen iaitu reading, writing dan listening. Dan macam yang saya maklumkan tadi, untuk calon yang memilih untuk menduduki ujian speaking secara dalam talian, dia dah selesai lah selepas dia habis listening ni sebab speaking dia dah ambil seminggu sebelum. Tapi kalau yang pilih untuk menduduki ujian speaking secara bersemuka, dia tak boleh balik lagi. Perlu stay di pusat ujian kerana sebelah petangnya pula, afternoon session, kita akan sambung pula dengan ujian speaking. Speaking ni kita akan letak by grouping dan group yang pertama tu tentatively kita akan mula pada jam 2.30 petang. Kalau mungkin bilik tu dah ready ke apa mungkin awal, tapi tentatively memang perlu mula pada pukul 2.30 petang. So basically dia punya idea, kalau daftar untuk MUET on demand, keempat-empat komponen ni sepatutnya diduduki oleh calon pada hari yang samalah. Maknanya akan berkampunglah dekat pusat ujian tu daripada pagi sampai ke petang. Petang tu waktu ujian tu session mana bergantung kepada jadual. Nanti dapat MUET on demand, perlu tengok jadual speaking tu adakah pada pukul 2 suku atau adakah pada pukul 3.45. Perlu tengok pada registration slip lah. Baik, saya teruskan. Okey, selepas selesai proses pendaftaran, sama ada tuan-tuan puan-puan mendaftar sebagai calon persendirian, makna kata daftar sendiri ataupun mendaftar pukal. Contohnya mendaftar melalui USM lah. Kiranya tuan-tuan puan-puan beri detail tuan-tuan puan-puan kepada pihak USM. Pihak USM akan daftarkan secara pukal kepada MPM. So selepas kalau tuan-tuan dan puan-puan daftar secara persendirian, lepas daftar tu saja, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke website yang sama untuk pendaftaran tu dan boleh terus semak dan cetak registration slip ataupun kita panggil sebagai slip MUET-D, MODD. So cara nak semak MUET-D tu, tuan-tuan puan-puan perlu masukkan nombor kad pengenalan di ruangan ni. Masukkan nombor kad pengenalan, kemudian tekan button check. Selepas tekan check, kita akan generate registration slip lah ataupun MUET-D ni. Dan tuan-tuan boleh dapat MUET-D tuan-tuan perempuan lah. Sekejap lagi saya akan tunjuk contoh MUET-D tu. So MUET-D ni tuan-tuan perlu semak dan cetak dan perlu dibawa pada hari peperiksaan nanti. Untuk calon yang mendaftar secara pukal pula. Okey, contoh dalam konteks kita sekarang, kalau tuan-tuan perempuan mendaftar melalui USM, nanti apabila pendaftaran tuan-tuan perempuan telah diselesaikan oleh pihak MPM, oleh bahagian sistem kami, pegawai kami akan maklumkan kepada person in charge, mungkin kepada Dr. Zainal lah, kita akan maklumkan, doktor, untuk calon-calon USM, kita dah selesai pendaftaran. Jadi boleh minta calon-calon doktor untuk semak dan cetak MUET-D. Jadi pihak USM akan maklumkan kepada tuan-tuan perempuan lah yang mendaftar secara pukal ni. So cara yang sama, pergi ke website MPM, website MUET on demand, masukkan nombor kad pengenalan di sini dan tekan butang check ni. So daripada butang check ni kita akan paparkanlah registration ataupun MUET-D ni untuk tuan-tuan perempuan semak dan cetak. Okey, ini adalah contoh MUET-D. Kenapa ada dua? Saya terangkan. Okey, first kali kalau tuan-tuan perempuan tengok, saya maklumkan tadi ada calon yang pilih untuk duduki MUET ujian speaking secara online, ada calon yang pilih untuk menduduki ujian MUET speaking secara bersemuka. Okey, kalau yang sebelah kiri ni, ini adalah contoh MUET-D yang biasa. Kalau tuan-tuan perempuan pilih untuk menduduki ujian MUET on demand,
dan ujian speaking secara bersemuka. Ini adalah MUET yang tuan-tuan dan puan-puan akan terima. Dan yang sebelah kanan ni, kalau tuan-tuan puan-puan pilih untuk duduki ujian speaking secara dalam talian, kita ada tambah maklumat ekstra dekat bawah jadual tu, bawah test detail tu. Kita ada speaking Zoom link, kita bekalkan link dan kita bekalkan juga passcode. So yang ini tuan-tuan puan-puan perlu guna untuk menduduki ujian MUET on demand speaking tu secara dalam talian. Dan kalau tengok perbezaan pada kotak test details ni, sepatutnya kalau kita tengok dekat atas, dia mendaftar untuk menduduki ujian pada 13 Mei. Ini adalah tarikh untuk return komponen lah. Tapi kalau tengok dekat dalam kotak ni, ujian speaking pada 7 Mei 2023, masa dia 8.10 minit pagi. So maknanya yang 13 Mei ni hanyalah untuk paper reading, writing dan listening. Tetapi sebab speaking dia daftar secara dalam talian, untuk duduki secara dalam talian, jadi speaking akan diambil ataupun diduduki seminggu awal, iaitu pada 7 Mei 2023 dan masanya adalah pada 8.10 AM. Dekat sini saya nak bagi reminder, misal kata kalau tuan-tuan dan puan-puan mendaftar dengan kawan-kawan untuk duduki ujian MUET on demand ni dan dua-dua pilih speaking secara dalam talian. Tapi kita nak maklumkan untuk link dia ni dan passcode ni jangan kongsi dengan kawan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab setiap calon akan menerima Zoom link dan passcode yang berbeza ikut grouping masing-masing. Jadi tak semestinya grouping tuan-tuan dan puan-puan akan sama dengan kawan yang turut berdaftar untuk sesi itu. Jadi kita minta untuk rujuk pada speaking Zoom link masing-masing dan passcode masing-masing. Bukan gunakan yang diberi oleh kawan-kawan dan jangan sama sekali bagi link ni kepada kawan-kawan yang lain lah. Okey, untuk MUET registration slip ni juga, bila tuan-tuan dan puan-puan telah dimaklumkan bahawa pendaftaran telah selesai dan perlu semak dan cetak MUET ni, benda pertama yang kita akan minta untuk calon buat adalah pertama kali, sekali, minta untuk semak ke semua details ataupun data yang tertera pada registration slip tu. Minta kerjasama semua untuk semak nama, ejaan nama, nombor pasport, nombor kad pengenalan, alamat, dan sebenarnya dan pusat test center ni. Test center ni pastikan sama dengan yang tuan-tuan puan-puan pilih untuk pendaftaran tu. Dan yang paling penting sebenarnya yang memang kita minta untuk calon semak betul-betul adalah nombor kad pengenalan ataupun nombor IC dan juga alamat. Alamat ni kenapa kita kata penting? Sebab alamat yang didaftarkan, iaitu alamat yang tertera pada registration slip ni, ini adalah alamat yang kita akan gunakan bagi tujuan penghantaran sijil. Jadi kalau misal kata tuan-tuan puan-puan tersalah letak alamat sewaktu pendaftaran, kita khawatir ini akan bagi kesan kepada penghantaran sijil tu. So mungkin akan terkesan lah mungkin sijil dihantar ke alamat yang salah. Jadi kita memang minta sewaktu key in untuk pendaftaran tu pastikan isikan alamat yang betul, nombor ke nombor nama jalan ke apa, pastikan letak yang betul. Dan selepas letak yang betul tu, sewaktu semak dan cetak registration slip ni pun, tolong sekali lagi untuk semak adakah alamat yang didaftarkan dan tertera pada registration slip ni betul dan sama dengan alamat tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kita khawatir kalau tersalah, mungkin sijil tuan-tuan dan puan-puan mungkin akan pergi ke tempat lain lah. Kita cuba untuk elak daripada berlaku perkara yang sedemikian lah. Okay, so saya teruskan untuk seterusnya lah. Okey, ini adalah sekadar gambaran lah untuk examination hall nanti. Kalau kebiasaannya untuk MUET on demand ni memang kita akan gunakan dewan lah. Jadi susun atur dewan adalah macam ni lah untuk written component, iaitu merangkumi kertas reading, writing dan listening. Untuk ketiga-tiga kertas yang bertulis ni, tuan-tuan dan puan-puan akan diletak dalam dewan dengan kedudukan exam yang biasa lah. Saya rasa yang ini semua dah biasa. Cuma untuk speaking pula, untuk speaking dia special sikit. Mungkin ada yang dah familiar, mungkin ada yang masih belum pernah tak tahu lagi setting untuk speaking ni macam mana. Okey, kebiasaannya seating dia, arrangement dia akan macam ni. Kemungkinan akan guna meja exam yang biasa tu, ataupun kemungkinan juga akan gunakan meeting table yang macam ni lah. Tapi tak kisah guna meja yang macam mana, tapi kedudukan dia memang macam ni. Di satu sudut yang bucu dengan bucu ni, memang pemeriksa akan duduklah dekat situ. Ketua pemeriksa akan duduk dekat sini dan seorang lagi pemeriksa lain akan duduk dekat hujung yang satu lagi.
Manakala calon pula kita ada kandidat A, kandidat B, kandidat C dan kandidat D. Macam ni lah dia punya setting. So waktu speaking, tuan-tuan dan puan-puan akan masuk secara berempat-empat ke dalam bilik ujian speaking dan akan diletakkan dalam susun atur yang macam ni lah. Jadi kandidat A akan duduk sini, kandidat B duduk sini, C duduk sini, D duduk sini. Okey, untuk yang first task speaking tu, task pertama, calon akan bercakap ikut giliran masing-masing lah. Yang itu examiner akan maklumkan. Examiner akan jemput kandidat A, lepas kandidat A selesai, examiner jemput kandidat B pula, kemudian kandidat C dan kemudian kandidat D. Macam tu untuk task 1. Untuk task 2, nanti chief examiner akan maklumkan, okey, ini masa untuk prepare. Selepas selesai masa untuk buat persiapan tu, kandidat boleh mulakanlah untuk discussion tu, group discussion tu. Untuk group discussion tu terpulang siapa yang nak mula dulu. Okey, yang ini susun atur untuk ujian speaking. Okey, selesai susun atur untuk bilik ujian. Saya teruskan dengan hari ujian nanti. Hari ujian apa yang kandidat perlu sediakan ataupun perlu bawalah pada hari ujian. Yang pertamanya, kandidat perlu memastikan bahawa tuan-tuan puan-puan ada bawa sekali sama ada kad pengenalan ataupun pasport. Kita perlukan yang original tau. Sebab ada certain case kita memang tak benarkan calon masuk sebab calon gagal untuk produce kad pengenalan ataupun pasport yang asal sewaktu kita buat semakan lah sebelum dibenarkan masuk ke dalam Dewan Peperiksaan. Jadi dekat sini suka untuk saya remind, tolong pastikan tuan-tuan puan-puan semak dulu apa dokumen yang perlu bawa, apa peralatan yang perlu dibawa pada hari ujian keesokannya. Jadi benda yang paling penting adalah kad pengenalan ataupun pasport asal perlu bawa dan perlu bawa juga MOD registration slip tadi tu yang saya maklumkan tu. So dua dokumen ni, kad pengenalan dan registration slip ni memang perlu ada bersama tuan-tuan dan puan-puan. Untuk setiap komponen, keempat-empat komponen tu perlu ada IC, perlu ada registration slip ni. Nanti ketua pengawas ataupun pemeriksa akan buat semakan lah. Kalau misal kata tuan-tuan dan puan-puan tertinggal ataupun ada isu-isu lain yang menyebabkan tuan-tuan dan puan-puan tak bawa IC ke, tak bawa pasport ke, tak bawa registration slip ke, tolong maklumkan kepada pegawai yang bertugas di pusat tu supaya mereka boleh ambil tindakan yang selanjutnya lah. Bukan diam ke apa. Nanti kita takut akan jejaskan keputusan ataupun tuan-tuan puan-puan tak dibenarkan masuk. Selain daripada dokumen dua ni, macam biasalah bawa alat tulis lah. Alat tulis macam biasa pensel 2B tu, pemadam, pen. Kalau nak bawa air botol ke apa boleh, cuma kalau bawa tu kita minta letak atas lantai lah. Macam contoh, kalau nanti dapat registration slip, boleh baca important notes yang ada dekat bawah tu. Kita ada senaraikan apa peralatan yang boleh bawa, apa peralatan yang tak boleh bawa. Saya remind sekali lagi, handphone, everything semua memang tidak dibenarkan untuk dibawa masuk ke dalam dewan. Dan MPM punya dasar, kita memang tak akan pegang barang peribadi calon. Jadi mohon tuan-tuan puan-puan rancang bawa beg ke ataupun letak dalam locker ke ataupun letak dalam kereta ke, mohon rancang sebab kita khawatir kalau bawa juga pengawas sebenarnya tak dibenarkan untuk memegang barang-barang peribadi tu. Jadi kita khawatir kalau ada hilang ke apa, jadi tolong rancang barang-barang peribadi ni nak letak dekat mana. Dan satu lagi, selain handphone, tolong remind juga kawan-kawan ke ataupun calon lain, smartwatch juga tak boleh dibawa masuk ke dalam Dewan Peperiksaan. Sebab kalau ada kita tangkap bawa pakai smartwatch sewaktu peperiksaan, mungkin benda ni akan menjejaskan keputusan tuan-tuan dan puan-puan jugalah. Sebab benda tu akan dianggap sebagai salah laku. Okey, selesai dokumen yang perlu dibawa sewaktu hari peperiksaan. Okey, selesai bawa dokumen, bila sampai ke pusat peperiksaan nanti tak kisahlah tuan-tuan puan-puan daftar untuk ambil exam ni dekat mana-mana pusat. Benda first sampai nanti kenal pasti dewan dekat mana, bila sampai dewan ataupun bilik peperiksaan. Memang kita akan sarankan pegawai yang bertugas, memang kita minta untuk tampal senarai nama calon dan juga sitting plan di hadapan pintu ataupun di hadapan dewan peperiksaan tu. Jadi bila sampai tu tuan-tuan puan-puan boleh semak senarai nama. Ada tak nama tuan-tuan puan-puan, betul tak nama, betul tak nombor kad pengenalan, everything semua. Untuk kita pastikan tuan-tuan puan-puan berada di pusat yang betul. Jadi memang kita minta untuk calon semak senarai nama yang ditampal dekat depan untuk pastikan tuan-tuan puan-puan berada di pusat yang betul. Kemudian selain daripada senarai nama, kita minta juga untuk semak sitting plan.
Sebab untuk kesemua calon ni, kita dah assignkan meja masing-masing. Dekat setiap meja tu kita dah tampal slip peperiksaan, table slip meja pada setiap meja. Jadi tuan-tuan puan-puan perlu kenal pasti meja tuan-tuan puan-puan dekat mana. So nanti bila sampai pusat exam, tengok senarai nama, kemudian daripada senarai nama tu mungkin dia akan bagi tahu meja tuan-tuan puan-puan dekat mana. Kemudian tengok table plan yang akan ditampalkan juga di hadapan dewan ataupun pintu bilik peperiksaan tu, untuk tuan-tuan puan-puan kenal pasti meja peperiksaan tuan-puan ada dekat area mana, dekat bahagian mana, mungkin sebelah dinding ke, mungkin depan sekali ke, belakang sekali ke, untuk memudahkan pergerakan tuan-tuan puan-puan masuk ke dalam dewan dan kenal pasti meja yang akan didudukilah sepanjang peperiksaan. Untuk meja ni dia kekal untuk ketiga-tiga komponen tu. Maknanya kalau reading tuan-tuan puan-puan ambil dekat situ, untuk paper writing, untuk paper listening kekal dekat meja yang sama. Tidak dibenarkan untuk berpindah meja ke meja lain. Okey, bila bilik peperiksaan tu dah ready, nanti ketua pengawas ataupun pengawas akan buat pengumuman calon dibenarkan untuk masuk ke dalam dewan. So bila dengar ketua pengawas umum tu, calon boleh mulalah masuk ke dalam dewan secara teratur. Ikutlah apa arahan ketua pengawas. Mungkin dia akan panggil center A dulu masuk, A masuk, B masuk, B masuk. Macam itulah. So bila masuk ke dalam dewan, macam yang saya maklumkan tadi, dekat setiap meja kita akan tampal slip meja. So tadi kita dah minta untuk kenal pasti lokasi meja masing-masing. So bila masuk nanti terus cari meja yang ada ditampalkan slip meja yang ada tertera maklumat tuan-tuan puan-puan. Jadi untuk kenal pasti sama ada meja itu betul tak meja yang sepatutnya untuk tuan-tuan puan-puan, tengok detail yang tertera pada slip meja yang ditampalkan di bucu sebelah kanan. Dekat situ akan ada sepatutnya nama tuan-tuan puan-puan, nombor kad pengenalan ataupun nombor pasport. So pastikan duduk di meja yang betul. Sebab kita khawatir kebiasaannya dekat meja tu kita dah edarkan sekali borang jawapan. Dan borang jawapan adalah printed. Pada borang jawapan juga kita dah printkan juga detail tuan-tuan puan-puan. Nombor IC semua dah tertera kepada borang jawapan tu. Jadi kalau tuan-tuan puan-puan duduk dekat meja yang lain, kita khawatir berkemungkinan akan tersalah borang jawapan tu. Mungkin tuan-tuan puan-puan akan jawab menggunakan borang jawapan orang lain yang ada maklumat orang lain. Jadi untuk elak benda tu kita minta untuk calon duduk di meja yang telah ditetapkan. Okey, bila dah masuk duduk dekat meja tu, kita mintalah dokumen-dokumen yang kita sebut tadi letak di bucu sebelah kanan. So letak registration slip, letak pasport ataupun kad pengenalan dekat kawasan yang kita tampal slip meja. So yang ini memang perlu diletak dekat bucu meja tu sepanjang masa untuk ketiga-tiga komponen. Ini adalah untuk tujuan semakan oleh pengawas yang bertugas. Kita akan buat pengesahan identiti sekali lagi lah pada waktu ujian sedang berjalan tu untuk kita tengok betul tak calon yang masuk dekat pintu tadi adalah calon yang sama duduk dekat meja ni. Kita akan buat semakan identiti lah sewaktu ujian tu sedang berjalan. Tapi insyaAllah semakan identiti ni tak akan mengganggu tuan-tuan puan-puan lah yang sedang menduduki ujian pada ketika itu. Okey, attendance pula. Untuk written komponen yang 3 paper yang pagi tu, which is reading, writing dan listening, kehadiran tuan-tuan dan puan-puan akan diambil untuk ketiga-tiga komponen ni. Maknanya untuk paper reading masuk duduk, pengawas akan ambil kehadiran untuk reading. Seterusnya untuk writing, kita akan ambil sekali lagi kehadiran untuk writing. Dan seterusnya yang ketiga, paper listening, kita akan ambil sekali lagi kehadiran. Maknanya kata untuk 3 yang sesi pagi tu kehadiran adalah untuk ketiga-tiga dan untuk speaking petang tu pun kita akan ambil kehadiran. Dan calon diingatkan calon perlu hadir dan menduduki keempat-empat komponen tu. Pada kehadiran tu perlu hadir 4-4 kertas, 4-4 komponen, barulah keputusan calon akan dikeluarkan. Jadi kalau tuan-tuan puan-puan hanya hadir 2 ataupun 3 daripada 4 komponen yang kita minta untuk calon duduki, keputusan tuan-tuan puan-puan tidak akan dikeluarkan. Jadi kita mintalah untuk hadir ke 4-4 komponen, baru kita boleh proses keputusan dan baru keputusan akan dikeluarkan. Keputusan yang keseluruhan itulah baru akan dikeluarkan sekiranya tuan-tuan puan-puan hadir ke 4-4 komponen. Okey, seterusnya untuk answer script. Okey, kita ada 2 jenis kertas jawapan. Yang sebelah kiri kalau tengok yang test answer sheet ni yang perlu gunakan pensel 2B, ini adalah bagi kertas reading dan listening. Untuk reading dan listening,
calon perlu gunakan pensel 2B untuk melorek jawapan pada kertas jawapan BJP ni lah, untuk kertas reading dan listening. Untuk ni kita memang remind dan minta untuk calon supaya tak gunakan pen ya. Pastikan hanya gunakan pensel 2B untuk melorek jawapan bagi kertas reading dan listening. Dan untuk yang gunakan untuk BJP ni kita memang akan printkan detail tuan-tuan perempuan pada borang jawapan. Jadi kita mintalah untuk tak conteng ataupun tak tambah apa-apalah pada ruangan maklumat tu. Melainkan kalau diminta oleh ketua pengawas. Ini untuk bagi kes-kes tertentulah. Nanti yang ini ketua pengawas akan maklumkan pada tuan-tuan dan puan-puan yang berkaitan. Untuk kertas writing, calon akan dibekalkan dengan kertas tulis. Untuk kertas tulis ni, calon perlu gunakan pen. Hanya untuk paper writing saja, calon perlu gunakan pen. Untuk writing ni nanti dengar instruction ketua pengawas akan guide lah dari segi maklumat yang perlu diisi pada kertas jawapan untuk kertas writing ni. Dia akan minta lah tuan-tuan perempuan isi nombor kad pengenalan ataupun nombor pasport, isikan detail pusat, nombor pusat. Yang itu nanti ketua pengawas akan maklumkan lah. So saya tekankan lagi sekali, untuk paper reading dan listening, pastikan ada pensel 2B dan pemadam. Dan lorek jawapan hanya gunakan pensel 2B. Untuk writing, perlu gunakan pen. Itu untuk kertas jawapan lah. Seterusnya question paper. Okey, untuk ujian MUET on demand ni, ini adalah kertas ujian yang tertutup. Jadi kesemua kertas soalan akan dikutip oleh tuan-tuan dan oleh pengawas yang bertugas, maaf. So selepas selesai setiap komponen ni, tuan-tuan puan-puan tidak dibenarkan untuk membawa baliklah kertas soalan untuk MUET on demand ni. Kita akan kutip balik. Yang ini kita just untuk makluman lah. Kita akan kutip balik ke semua kertas bagi keempat-empat komponen. Jadi memang calon tidak dibenarkan untuk membawa balik kertas soalan. Okey, seterusnya name list untuk speaking test. Okey, bagi yang ambil ujian speaking secara bersemuka di pusat pada hari exam, selepas selesai ujian listening pada pukul 12.50 tu, kebiasaannya tuan-tuan perempuan ada masa dalam sejam 15 minit lah untuk berehat. Sebelum kita teruskan dengan ujian speaking sebelah petang yang akan bermula, calon perlu berada di bilik kuarantin pada pukul 2 suku. Untuk ujian speaking ni, biasanya kita akan minta pengawal untuk tampal dahulu nama calon. So, boleh mula semak senarai nama calon untuk speaking test ni pada board yang ada di luar dewan tu, dan boleh mula semak selepas selesai ujian listening. Dan tuan-tuan puan-puan perlu dengar instruction ketua pengawas lah. Biasanya ketua pengawas akan maklumkan calon perlu berada di bilik kuarantin pada pukul berapa. Jadi perlu patuhlah. Dan dalam bilik kuarantin tu nanti kebiasaannya baru tuan-tuan puan-puan akan diletak bersama group mate masing-masing. So bila dah masuk bilik kuarantin nanti baru pengawas yang bertugas akan susunlah tuan-tuan puan-puan mengikut grup masing-masing. Jadi macam Encik Khairul maklumkan tadi, waktu dalam bilik kuarantin ni lah boleh buat ice breaking tu. Boleh kenal dulu, boleh panaskan badan dulu, sembang-sembang dulu supaya dah biasalah dengan group mate masing-masing. Mungkin boleh cari chemistry dulu, bersembang, dan juga mungkin boleh atur macam mana yang task tu group discussion tu, macam mana nak susun flow discussion tu. So kita letak dalam group, boleh rancanglah dengan group mate masing-masing. Dan ini adalah contohlah jadual kalau untuk speaking tu. Macam yang Cik Khairul maklum tadi, calon akan diuji secara 4 orang. Tuan-tuan perempuan akan masuk secara berempat-empat ke dalam bilik ujian untuk ujian speaking ni. Okey, keputusan. Keputusan untuk ujian ni akan dikeluarkan oleh MPM dalam masa 14 hari bekerja selepas hari exam tu. Jadi maksudnya ambil exam hari Sabtu atau Ahad, mula daripada Isnin tu 14 hari daripada tu keputusan akan diproses dan dikeluarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Untuk buat semakan keputusan ni, semakan keputusan boleh dibuat melalui website ataupun portal MPM. Jadi perlu klik link yang berkaitan lah untuk semak keputusan MOD bagi sesi-sesi yang tertentu. Jadi boleh masukkan nombor kad pengenalan ataupun pasport, boleh semak. Dekat website ni kita tak ada sijil lagi tau. Kita hanya ada slip je. Jadi kalau nak simpan dulu slip keputusan yang ada pada website pada hari diumumkan tu, boleh sama ada save sebagai PDF ataupun nak terus print terus pun boleh. Ini untuk keputusan bagi ujian pada sesi tersebut. Tapi tuan-tuan puan-puan, misal kata duduki ujian bulan Mei ni lah.
bulan Mei ni, ataupun tuan-tuan puan-puan ada daftar untuk MUET on demand bulan 12 tahun lepas. Nak buat semakan keputusan bulan 12 yang hari tu. Boleh juga, boleh buat semakan keputusan untuk tempoh 3 tahun ke belakang. Yang ini pun ada di portal MPM, boleh cari semakan keputusan MUET terdahulu. Masukkan tahun bila tuan-tuan puan-puan ambil ujian MUET sesi ataupun MUET on demand. Kemudian masukkan bulan berapa ambil ataupun sesi mana yang tuan-tuan puan-puan ambil. Nanti boleh semak keputusan 3 tahun ke belakang. So masih boleh buat semakkan lah pada portal MPM. Okey, seterusnya selesai untuk keputusan. Keputusan boleh semak di website MPM. Dan dalam hari yang sama selepas keputusan dikeluarkan di website, kita juga akan postkan sijil tuan-tuan dan puan-puan pada hari yang sama keputusan dikeluarkan. Jadi contohnya keputusan keluar pada hari ni, 26 hari bulan 5. Keputusan boleh mula semak di website. Dalam hari yang sama juga MPM akan mula postkan sijil tuan-tuan dan puan-puan ke alamat yang didaftarkan. Jadi kebiasaannya sijil ni kita gunakan pos laju dan akan ambil masa paling cepat saya rasa 2-3 hari pun ada yang boleh dapat. Kalau yang dekat-dekat lah. Kalau yang tak ada masalah memang 2-3 hari pun dah boleh dapat sijil. Jadi kalau yang jauh-jauh tu mungkin akan makan masa lah. Mungkin 4 hingga 5 hari lah. Tapi kebiasaannya memang calon akan terima sijil dalam tempoh 3 hingga 4 hari lah. Daripada tarikh keputusan dikeluarkan tu. Okey, saya selesai untuk proses MOD ni lah secara menyeluruh. Saya tambahlah benda-benda lain. Okey, contohnya saya sentuh kalau misal kata ada nak buat pindaan-pindaan ke apa. Okey, pindaan yang pertama. Contohnya kalau tuan-tuan misal kata waktu buat pendaftaran tu tuan-tuan pilih untuk mendaftar di Ipoh. Kita ada pusat di Ipoh, so tuan-tuan puan-puan pilih untuk daftar di Ipoh. Sebab mungkin waktu tu ada urusan di Ipoh ataupun mungkin pada ketika itu hanya pusat tu yang available ataupun adalah reason-reason lain. Kemudian tiba-tiba tuan-tuan puan-puan ada urusan keluarga lain yang dekat negeri lain yang turut buka pusat untuk MOD. Contohnya tiba-tiba dari Ipoh tadi, tuan-tuan puan-puan ada perlu outstation ke ataupun ada urusan keluarga di Johor. Dan kebetulan pada bulan tu kita buka pusat dekat Johor. Jadi tuan-tuan puan-puan nak berpindah pusat lah daripada Ipoh ke Johor. Jadi urusan bagi pertukaran pusat ni kita boleh proses lah. Cuma perlu hantar permohonan kepada MPM melalui email. Hantar email, maklumkan tuan-puan nak bertukar pusat. Maklumkanlah justifikasi juga kenapa nak bertukar pusat. Kita akan proses, cumanya untuk proses pertukaran ataupun perpindahan pusat ni kita ada charge lah, which is sebanyak RM50 untuk setiap permohonan pertukaran pusat. Okey, itu untuk pertukaran pusat. Seterusnya, untuk amendment of information, contohnya nak buat pembetulan nama, ejaan nama salah ke, ataupun nak betulkan nombor kad pengenalan, ada 2 nombor salah ke, ataupun nak betulkan alamat. Sekiranya pembetulan pindaan maklumat ini dibuat selepas tempoh pendaftaran, maksudnya pendaftaran dah tutup, tempoh pendaftaran dah tutup, baru tuan-tuan puan-puan perasan, nama salah ataupun alamat salah ataupun nak tukar alamat. Boleh buat pindaan tapi ada charge RM50. Kita tak akan charge RM50 sekiranya amendment ataupun pindaan ini dibuat masih dalam tempoh pendaftaran dibuka. Contohnya kita akan buka pendaftaran daripada 30 Mei sehingga 13 Jun. Kita buka pendaftaran untuk 30 Mei hingga 13 Jun. Kalau hingga dari tempoh 30 Mei hingga 13 Jun ni, tuan-tuan puan-puan perasan ada detail yang salah dan perlu dibetulkan ataupun dipinda. Sekiranya ni dibuat dalam tempoh pendaftaran masih dibuka, kita tak akan charge lah. Cuma perlu maklumkan segera kepada MPM lah untuk kita buat pembetulan maklumat tu ataupun pindaan tu. Tapi sekiranya dibuat selepas 13 Jun, makna kata pendaftaran dah ditutup pada 13 Jun, pada 15 Jun baru tuan-tuan puan-puan perasan ada maklumat yang salah dan perlu dibetulkan. Jadi memandangkan tarikh pendaftaran dah ditutup, sistem pun kita dah tutup, akan ada, kita masih boleh buat pembetulan pindaan tu, tapi akan ada charge yang dikenakan iaitu sebanyak RM50. Okey, itu charge bagi pindaan ataupun pembetulan maklumat. Sekiranya tarikh pendaftaran telah ditutup. Seterusnya, sekiranya ingin menukar tarikh menduduki ujian. Contohnya, mula-mula daftar nak duduki ujian pada bulan Jun, 10 Jun.
Sebab mula-mula free pada tarikh tersebut. Sekali tiba-tiba pada 10 Jun tu tuan-tuan perempuan ada urusan lain yang tidak dapat dielakkan. So terpaksa tangguhkan ke sesi yang berikutnya, sesi Julai. Yang itu pun kita boleh buat untuk tuan-tuan perempuan. Cuma perlu dimaklumkan dan biasanya yang ini kita hanya benarkan untuk sekali saja perubahan. Maksudnya hanya sekali saja boleh buat penangguhan tu, dan yang penangguhan ini pun kita kenakan charge juga sebanyak RM50. Ini untuk calon yang buat pertukaran ataupun perubahan tarikh atas sebab-sebab peribadilah. Cuma misal kata pada tarikh tersebut tuan-tuan perempuan ada kemalangan yang ada ni lah, mungkin ada bukti-bukti sokongan yang mengatakan tuan-tuan perempuan terlibat kemalangan, ataupun ada perkara-perkara kecemasan lain yang kita boleh consider dari masa ke semasa, provided kalau tuan-tuan perempuan kemukakan bukti-bukti lah yang menyokong permohonan tuan-tuan perempuan tu. So yang itu kita boleh entertain lah berdasarkan kes-kes tertentu. Yang penting perlu hantar email kepada MPM untuk kita tengok kes tuan-tuan perempuan ni, kita nak entertain sebagai kes yang macam mana. So yang itu kita akan layan lah berdasarkan kes-kes tertentu. Macam mana pula kalau tuan-tuan perempuan dah daftar tapi tiba-tiba positif COVID atau positif COVID lah. Kalau yang positif COVID ni just perlu maklumkan kepada MPM, kemukakan bukti sama ada MySejahtera ke ataupun surat doktor ke, MC ke ataupun apa-apa dokumen yang wajar ataupun kita boleh consider, hantar melalui email, attach sekali dokumen-dokumen yang berkaitan. Untuk kes-kes seperti ini kita akan benarkan untuk calon tukar tarikh ke tarikh lain tanpa sebarang charge lah. Yang penting pastikan hantar email kepada MPM dan provide bukti-bukti yang untuk kita semak lah kesahihan yang tuan-tuan perempuan maklumkan tadi. Okey, dan seterusnya kalau pendaftaran lambat. Okey, kita kan ada buka tarikh pendaftaran ni, contohnya macam tadi 30 Mei hingga 13 Jun. Waktu pendaftaran itu dibuka, tuan-tuan perempuan tak nak daftar. Tapi tiba-tiba ada perkara urgent nak daftar. Selepas tarikh pendaftaran ditutup, kita boleh entertain permohonan tuan-tuan perempuan tu, tetapi ini tertakluk kepada kekosongan pusat. Misal kata kalau pusat, ada pusat yang boleh tambah lagi calon, ada kekosongan, kita akan terima permohonan tuan-tuan perempuan ni untuk didaftarkan lewat. Cumanya akan ada charge tambahan yang dikenakan. Contohnya, yuran yang kita kenakan adalah sebanyak contohnya 250 ataupun bergantung. Tetapi untuk kes-kes yang daftar lewat ni akan ada tambahan sebanyak RM70. Maksudnya yuran yang dikenakan tu akan ditambahkan dengan RM70 sekiranya didaftarkan selepas tarikh tutup pendaftaran. Okey, selesai untuk charge-charge tambahan. Last sekali ini adalah peringatan lah. Yang ni saya diminta untuk sampaikan kepada tuan-tuan perempuan. Peringatan lah, antara peringatan sekiranya didapati berlaku mana-mana salah laku seperti yang tertera pada poster ni. Tak limited lah pada poster ni ataupun ada perkara-perkara lain yang kita rasa benda tu merupakan misconduct ataupun salah laku. Jadi keputusan tuan-tuan perempuan akan dibatalkan dan kemungkinan tidak akan dibenarkanlah untuk menduduki ujian MUET ni lagi pada masa-masa yang akan datang. Contohnya tak dibenarkan bawa buku, nota, kertas, dokumen atau gambar, tak dibenarkan bawa peranti elektronik sama ada handphone, tablet termasuk smartwatch, tak boleh berhubung dengan calon lain, tak buat gangguan, tidak meniru, tidak tulis jawapan untuk orang lain ataupun tak terima jawapan daripada orang lain, dan akhir sekali tak mewakilkan orang lain lah untuk jawab soalan kiranya dia minta orang lain untuk duduki bagi pihak dia. Okey, rasanya dah itu saja dari saya. Saya serahkan semula pada Dr. Zainal lah. Kalau ada Q&A pun saya boleh ni. Okey, terima kasih banyak Encik Fikri. Sekali lagi perkongsian yang sangat jelas, sangat lengkap, telah memenuhi, semuanya telah mantap. Cumanya saya nak maklumkan sesi malam ini akan kita muat naik di FB dan juga YouTube.
Okey, jadi pada sesiapa yang kemungkinannya tidak dapat ikuti secara live pada malam ini, mungkin boleh dapat ikuti jugalah di channel-channel yang saya sebutkan tadi. Okey, saya bukakan untuk soalan ya kepada siapa sama ada nak menulis ataupun bercakap, silakan. Okey doktor, saya terus respon kepada soalan yang ada di ruangan chat ni dulu boleh doktor? Sila. Okey, ada satu soalan. Kalau kita kumpul kandidat untuk MPM buat dekat Sarawak, minimum berapa orang supaya MPM dapat buat dekat Sarawak? Okey, secara dasarnya on paper untuk MPM, kita akan consider untuk buka pusat sekiranya capai jumlah minimum sebanyak 100 orang. Tapi dalam 2 tahun kebelakangan ni tak capai 100 orang pun kita akan buka pusat di Sarawak. Kita pernah buka pusat dekat Sarawak untuk 50 calon, untuk 60 calon. Jadi misal kata kalau Puan Asfarina dapat kumpul mungkin dalam 10 atau 15 orang calon, tak ada masalah, boleh maklumkan dulu kepada pihak JPN. Nanti JPN akan maklumkan kepada MPM. Nanti kita akan cuba kontak pihak universiti ataupun sekolah di Sarawak sama ada mereka ada calon lain tak. Nanti kita akan gabungkan. Yang penting boleh kumpul dulu, maklumkan kepada JPN. Nanti pihak JPM akan atur dengan universiti ataupun sekolah di negeri tersebutlah. Dan kita akan entertain. Sebab kalau nak kata minimum ni, kalau on paper memang MPM tetapkan 100 orang. Tapi sebelum-sebelum ni tak capai 100 pun, kita ada buat juga. 50 orang pun kita pernah buat, 60 orang buat, even pernah 40 orang pun kita pernah buat di Sabah atau Sarawak. Jadi yang penting kumpul dulu, maklum kepada JPN dan minta JPN negeri panjangkan kepada MPM lah permohonan tersebut. So insyaAllah kita akan cuba bantu sebab kita faham dekat negeri Sabah Sarawak ni kita banyak juga permintaan dan kita cuba sebaik mungkin lah untuk cater permintaan-permintaan yang ada di negeri. Boleh Puan? Okey Puan Asfarina. Okey, dah. Jelas ya? Okey. Maaf saya tanya, Puan Asfarina pelajar USM ke? Pelajar PJJ. Okey. Datang sinilah ambil dengan apa? Ambil dengan PJJ. Okey, bulan 8 nanti insya-Allah. Okey, faham. Okey. Mungkin boleh inilah uruskan macam Encik Fikri katalah kena kumpul semua kan. Okey. Ya, Okey. betul. Ada lagi soalan ke daripada audiens? Okey, soalan daripada Nur Fazia. Kalau final bulan 7, bulan 8 MOD, bulan 8 juga insya-Allah keluar keputusan. Kalau macam ni saya macam mana Puan Anis ataupun Cik Afiqah sempat ke kalau dia nak sambung ke tahun 2 untuk present produce result tu? Sempat. Cik Sahidah jawab. Terima kasih Cik Sahidah. Sempat Puan Nur Faziah. Sempat. Jadi sebab itulah selalunya kita akan buat pada bulan 8 sebab kita nak ambil kira pelajar-pelajar yang nak menyambung ke tahun seterusnya sebab tanpa MUET pelajar tidak dibenarkan untuk sambung ke tahun seterusnya. Dan ada juga pelajar yang memerlukan keputusan MUET ini untuk mereka bergraduat, okey? Yang selalunya pada bulan 10 kalau saya tak silap. Jadi kita buat ni kita dah ambil kira lah semua keperluan-keperluan pelajar. Ya, kalau ambil dengan USM, kena exam dekat USM. Kita akan adakan 1 hari exam bermula seawal-awal pagi, pukul 7 pagi itu semua dah kena sampai. Dan pada tengah hari itu, kita selalunya akan sediakan juga sedikit makanan untuk kita panggil lapik perut supaya kita nasihatkan pelajar tidak ke mana-mana.
Sebab break itu sangat pendek, jadi kita tak mahu pelajar bila keluar macam-macam boleh berlaku, jam lah dekat luar sana. Jadi bila masuk untuk speaking, berlaku lewat, jadi masalah lewat tu dia akan mengganggu keseluruhan jadual. Jadi selalunya kita sediakan makanan sekali, jadi boleh lapik perut dulu, okey, untuk kita teruskan dengan sesi speaking di waktu petang. Okey? Oh, duduk hostel. Selalunya kalau untuk satu hari, pelajar akan duduk berdekatan dengan USM ni lah, menyewa dekat mana-mana tempat. Selalunya dia orang datang macam day before, okay. Lepas tu duduk satu malam, esok tu exam dan terus balik lah. Selesai exam pada waktu petang. Okey, registration ni kita akan buka lama ya, bukan maknanya sekejap sahaja. Kita akan buka lama. Jadi saya minta boleh ambil peluang mungkin untuk kita kata kumpulkan duit kan untuk bayar yuran. Jadi saya rasa bulan 6 ya, Puan Anis, selalunya kita boleh buka registration. Sekarang kan dah hujung bulan 5. InsyaAllah pada bulan 6 kita akan bukakan registration. Kita akan buat hebahan di semua platform social media PPPJJ USM. Jadi masa tu kita akan beri segala detail. Okey, berkenaan dengan diskaun 5%. Okey, sebelum kita buat program pada malam ini, kita telah sediakan satu link untuk pelajar ataupun peserta pada malam ini mendaftar. Jadi, semua peserta yang mendaftar pada malam ini, okey, untuk sesi pada malam ini akan diberikan 5% diskaun daripada keseluruhan yuran yang dikenakan untuk ambil dengan PPPJJ, bukan dengan MPM ya, bukan calon persendirian, tapi calon yang mendaftar dengan PPPJJ USM. Okey? Kalau yang luar tak ada kena mengena. Okey, berkenaan dengan harga yuran, okey, disebabkan segala proses akan diuruskan oleh kita di PPPJJ USM, kita akan kenakan sedikit yuran tambahan sebagai yuran admin kita panggil. Jadi kebiasaan yuran yang kita kenakan adalah 390, okey, merangkumi kesemualah yuran untuk dibayar kepada MPM dan juga yuran admin yang kita panggil tu. Jadi semuanya 390. Jadi saya selalunya kita buka pendaftaran awal supaya pelajar dapat berpeluang untuk kumpul dulu, okey, sediakan untuk allocate certain sum of money itu untuk tujuan membayar yuran. Okey, kita telah mengambil kira banyak faktor lah untuk tidak membebankan pelajar. Jadi siapa yang mendaftar pada malam ini akan diberikan 5% daripada 390 itu. Tapi perlu diingat yang mendaftar dengan PPPJJ USM sahaja. Okey? Siapa yang ambil dengan PPPJJ USM sahaja akan dapat 5% diskaun. Kalau sebagai calon persendirian di mana-mana pusat lain yang diadakan oleh MPM tidak berkenaan ya. Jelas ya? Ada soalan lagi? Okey, Cik Fikri, berkenaan dengan soalan speaking test yang nak ambil online tu, sepanjang kita duk buat MUET sebelum ni, kita tak pernah lagi buat speaking test online untuk calon yang mendaftar melalui PPPJJ USM. Jadi Cik Fikri rasa macam mana tu, boleh ke diadakan online speaking?
Tes. Dia okey, saya respon doktor. Okey, Ya, sila. sebab untuk speaking test ni kita baru buat soft landing mula daripada tahun lepas. Jadi bila tahun Betul. lepas tu kita tengok everything semua okey, so kita terus buka untuk semua pusat dan untuk semua calon lah, terpulang untuk calon pilih. Dan untuk institusi juga kita memang dah buat di Lembah Kelang, ada calon yang daftar secara pukal. Memang penyelaras untuk pusat tersebut dia akan kenal pasti siapa dan berapa ramai calon yang memilih untuk menduduki secara online, dan data tu sewaktu contoh pihak USM Ya. bekalkan kepada kami, maklumkan siap-siap lah mungkin dalam list yang berbeza ke, okey ini ada mungkin contoh ada 15 orang ni yang nak mendaftar untuk duduki ujian secara online. Boleh, tak ada Boleh. masalah kalau nak buat hybrid lah. Maksudnya ada setengah calon yang nak secara online speaking, ada yang nak secara bersemuka. Yang penting maklumat tu dibekalkan kepada MPM lah sewaktu bagi data tu. Boleh, tak ada masalah. Okey, Cik Fikri dah jawab ya, Puan Asfarina. Okey, Cik Fikri dah jawab, maknanya bolehlah diuruskan. Kami akan uruskan semua. Respon pada Puan Nur Faziah, tips nak cepat dapat register MOD selalu buka link hang je. Okey, banyak. Okey, macam yang saya cakap tadi, kebiasaannya yang saya boleh bagi pun satu tips tu je. Ini kalau yang untuk daftar persendirian lah, memang apa yang saya minta memang untuk bersedia 5 atau 10 minit awal lah. Sebab kita memang tak nafikan MOD ni proses pendaftaran dia agak kena berebut-rebut sikit sebab dia macam goreng pisang panas. Sebab kita memang buka untuk setiap sesi tu, kita buka placement dalam 1,000 je sebenarnya. Tapi masih lagi tak dapat kan, saya faham yang itu yang kita cuba ni. Tapi kalau nak kata tips nak register cepat, kalau sebagai calon persendirian, saya tak boleh, tak mampu nak bagi tips lain, melainkan kalau yang tak nak serabut ke apa, kita memang akan saran untuk calon kalau ada yang boleh daftar secara pukal, kita memang saran untuk daftar secara pukal je. Maknanya kata tuan-tuan perempuan tak perlu berebut dengan calon-calon lain, maklumkan saja. Contoh macam ni USM dah buka, maklum pada pihak USM. Pihak USM yang memang akan uruskan semua. Kita memang akan les terus dengan pihak USM, tempat tu confirm akan ada. So kalau Betul, yang persendirian ni memang kita tak nafikan seating dia memang limited dan terpaksa berebut. Kalau nak kata cepat register tu, satu memang kita minta standby awal, tapi puan maklumkan standby awal pun masih tak dapat juga kan. So boleh saya tahu puan guna browser apa untuk buka tu? Ataupun gunakan phone untuk daftar tu? Google kat PC. Okey, sepatutnya kalau yang guna Google dekat PC ni cepat sebab kami bila saya tanya calon yang kalau dia guna handphone atau dia guna browser yang lain-lain tu makan masa sikit lah. Tapi kemudian satu lagi yang Google dekat PC ni, puan search Google MUET on Demand ke ataupun tekan link daripada website MPM yang laman rasmi MPM tu? Okey. Maaf ya doktor, saya sudut tengah. Link dari MPM. Okay. Sebab kalau ikut cara yang Puan Fazia maklumkan ni, sepatutnya memang itu link yang calon tak sepatutnya hadapi masalah. Tapi tak apa Puan, saya akan cuba semak mungkin minggu depan aku Isnin dengan bahagian sistem kami. Mungkin ada apa-apa yang mungkin mereka boleh bagi tips ke apa-apa. Nanti saya mungkin sampaikan pada Dr. Zainal ke apa. Mungkin boleh share pada calon-calon student PPPJJ ni. Boleh? Okey, boleh. Mungkin boleh jadi line internet juga tu Puan Fazia, betul. Maaf saya tanya, Puan Nur Fazia, Puan pelajar PJJ ke? PJJ tahun 1. Kalau macam tu, Puan ada masalah tak dapat tempat untuk ambil, macam Cik Fikri kata, dia suggest tak perlu berebut, daftar dengan kami, dengan pihak PPPJJ supaya kita boleh, maknanya boleh bagi masa yang panjang lah untuk Puan mendaftar. Okey? Oh, sebab susah nak datang. Yalah, Puan daripada mana tu? Sabah Sarawak juga ke?
Oh, KL. Okey. Okey. Bolehlah datang bercuti sekali-sekala. Penang ramai yang nak datang. Sehari je. Okey? Faham puan, saya faham. Okey, terima kasih. Okey, ada lagi soalan ke? Dah ni ada soalan ke daripada Cik Fikri sendiri ataupun siapa-siapa? Okey, ada soalan ni. Macam saya kata tadi, Encik Muhammad Hanif Zam. Okey, betul. Kalau ambil direct dengan MPM, pelajar perlu berurusan sendiri ya. Semua terus dengan MPM. Tapi kalau ambil dengan PPPJJ macam kita di USM ini, kita yang uruskan semua pendaftaran. Jadi, calon hanya perlu beri maklumat sahaja. Pendaftaran akan dibuat oleh pihak PPPJJ dengan MPM. Jadi, perbezaan pertambahan harga yuran itu adalah untuk yuran pentadbiran, kita panggil admin fee. Okey? Dari 250 naik kepada 390 iaitu 140 adalah untuk yuran pentadbiran. Yang mana kita maknanya selesaikan segala urusan komunikasi, apa semua kita buat dengan pelajar. Kita akan email segala maklumat, segala peringatan untuk pelajar ataupun calon. Okey? Cik Hanif Zam, clear ke? Okey, dah clear. Okey, ada apa lagi? Okey, sesi malam ini adakah termasuk pendaftaran untuk PJJ USM bagi MUET? MUET maksudnya macam mana tu? Okey, macam ni, bukan. Sesi malam ini hanyalah untuk malam ini, tetapi apa yang saya nyatakan tadi, siapa peserta yang mendaftar untuk malam ini, kami akan beri diskaun 5% daripada yuran yang saya sebutkan tadi. Okey, jadi kita ada rekod siapa yang mendaftar, jadi kita akan matchkanlah siapa yang mendaftar, kita akan bagi 5% diskaun. Okey, Cik Faizul, clear ya? Okey. Ada lagi ke? Okey. Ya. Okey. Bahan mengenai peperiksaan yang akan kita buat pada bulan Ogos nanti, kita akan buat bahan semula. Okey, kita akan buat dalam bentuk poster, segala makluman lah. Kita akan buat bahan. Jadi pada masa tu akan ada detailnya untuk pendaftaran, semuanya boleh dibuat berdasarkan bahan yang akan kita buat nanti dalam masa terdekat. Okey? Okey, faham. Terima kasih. Saya harap boleh ambil peluang lah sebab saya faham sukar untuk dapat tempat apabila calon masuk untuk mendaftar secara persendirian. Sebab itulah salah satu sebab kita nak bantu student, kita buat khas untuk pelajar kita dan semua siapa saja untuk ambil peluang untuk menduduki peperiksaan ini. Tak perlu nak berebut-rebut. Okey? Kalau tak ada soalan dah, saya boleh kita kata tutup sesi pada malam ini. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Encik Fikri atas perkongsian yang sangat menarik, sangat lengkap dan jelas. Okey, yang mana para calon semua dapat segala maklumat yang maksudnya tercapailah 5W yang kita katakan selama ini. Jadi terima kasih juga pada semua para peserta pada malam ini kerana sudi untuk hadir mendengar perkongsian kita. Okey, saya rasa itu sahaja. Jadi Encik Fikri, terima kasih banyak. InsyaAllah kita akan berhubung lagi lah. Okay? InsyaAllah. Sama-sama doktor. Terima kasih sudi jemput saya dan Cik Khairul untuk turut serta sesi malam ni. Ya.
Ya, sama-sama. Okey, terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam and good luck untuk semua.